Hari ini orang Islam menghadapi satu lagi ujian. Ujian yang dilakukan oleh musuh-musuh Islam yang terdiri daripada kuasa-kuasa besar dunia yang takut dengan adanya kebangkitan Islam yang berlaku dalam dunia Islam hari ini. Oleh kerana mereka merasakan tak boleh nak sekat kebangkitan Islam yang berlaku hari ini. Orang Islam nak juga kepada Islam. Lalu mereka menonjolkan, mengemukakan Islam bentuk baru. Islam bentuk baru. Islam yang tidak ada amar ma'ruf dan nahi mungkar. Islam yang tidak menutup perkara-perkara maksiat. Islam yang tidak dilaksanakan hukum kisah dan hukum hudud. Islam cukup dengan semayang, puasa, zakat, haji, umrah kalau fikir banyak. Tetapi perkara maksiat dibiarkan. Orang murtad tak boleh ganggu. Murtad jangan diganggu. Kali ini bercanggah kalau ganggu bercanggah dengan kebebasan beragama. Kerana murtad adalah kebebasan beragama kata mereka. Bila orang Islam tak membenarkan orang Islam murtad bermakna orang Islam telah bercanggah dengan hak asasi manusia. Bercanggah dengan hak asasi manusia. Di antara hak asasi manusia itu kata mereka ialah kebebasan beragama lalang orang murtad menghalang kebebasan agama dan kita tengok kerajaan-kerajaan dalam negeri Islam hari ini lock orang murtad ikut arahan Amerika, ikut arahan kuasa-kuasa besar dunia ah, tak boleh halang orang murtad biarkan orang murtad dalam masa yang sama mereka menyebarkan agama Kristian agama yang lain daripada Islam agama Kristian agama yang lain daripada Islam disebarkan kepada orang Islam dengan menggunakan wang duit, menggunakan rawatan perubatan, menggunakan perempuan untuk dikahwinkan, menggunakan segala kesenangan dan kemewahan untuk tarik orang Islam masuk agama Kristian. Begitu penangkapan pengembang agama Kristian dari Korea oleh golongan Taliban di Afghanistan. Di seluruh dunia, Taliban telah membunuh dua orang. Dan dia dapati yang ditangkap ini adalah pengembang agama Kristian. Yang dimasukkan ke Afghanistan untuk menyebarkan agama Kristian. Kalau di Afghanistan negeri yang bergolok. Di Iraq, negeri yang bergolok. Mereka hantar pengembang agama Kristian. Maka bagaimana dengan negeri Islam macam kita yang tak bergolok? Yang suasana aman. Sudah tentulah dihantar lebih ramai lagi. Untuk menarik orang Islam supaya menjadi murtad meninggalkan agama mereka. Jadi murtad ini bukan mesti dengan masuk agama lain. Jadi murtad juga dengan menolak Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menolak mana-mana hukum yang ada dalam Quran. Dan ulama-ulama mesti berani menerangkan perkara ini. Mereka adalah warasatul anbiya. Mereka adalah waris nabi-nabi yang menyambung perjuangan nabi-nabi. Kalau mereka tak menerangkan kepada orang ramai, bermakna mereka khianat amanah yang diberi kepada mereka sebagai membawa ajaran yang ditinggalkan oleh Nabi-Nabi alaihi mustalatu wassalam. Berbagai-bagai kerja untuk menipu orang Islam dibuat. Setelah tak berjaya nak cari orang Islam masuk Kristian, masuk agama Hindu, agama Buddha, dia bawa cara Islam juga. Islam Hazari. Islam Hazari Ah ha, namanya Islam hadari tapi murtad dibiarkan, maksiat dibiarkan, muka dibiarkan. Hukum hudud dan hukum qisas tak dilaksanakan. Walaupun jenayah berlaku dengan banyak kerana kata mereka hukum qisas dan hukum hudud ini bercanggah dengan hak asasi manusia. Hukum yang keras. Perampok duduk tembok orang, duduk bunuh orang, hak tu tak apa pula. Nak menjalankan hukum Islam tak boleh, ini keras. Ini satu hukuman yang sangat jahat yang sangat zalim terhadap Islam. Yang jadi masalah, orang Islam tupang tui sama. Orang yang mengaku Islam, tupang tui sama. Dan ulama-ulama membisu, mendiamkan diri. Dan mereka yang mendiamkan diri, termasuk di kelangan orang yang disebut dalam ayat ini. Katir Ibn Katir, dalam tafsirnya, tafsir Ibn Katir. Wajuk tafsir Ibn Katir, dan kitab-kitab tafsir yang lain. Walaupun ayat ini, sebab nuzulnya berkait dengan orang-orang Yahudi dan Kristian. Ulama usul tafsir mengatakan al-ibratu bi'umumil lafzi la bikhususis sabab. Pengajaran itu diambil daripada lafaz yang umum bukan sebab yang khusus. Tujuan Allah Taala menurunkan Quran menjadi petunjuk kepada orang Islam. Supaya orang Islam jangan jadi macam ulama-ulama Yahudi dan Nasrani. Kalau sekiranya orang Islam, ulama-ulama mereka, ada yang perangah menyembunyikan ilmu, menyembunyikan hukum, tak berani menerangkan kepada orang ramah perkara yang sebenar, ataupun diam duduk saja, jadi setan bisu. Sebagaimana kata Syekh Ali as sakitu anil haq syaitanun akhras. Orang yang diam dalam perkara benar adalah syaitan bisu. Kata Syahli bin Daqab. Ha, diam duduk saja. Tak boleh nak bercakap. Tak boleh bercakap, jangan hal orang. Kita bawa diri kita saja. Ini satu ajaran yang salah, yang tak betul. Dan Allah Ta'ala melaknat ulama'-ulama' yang macam ini. Malaikat-malaikat di langit. Melaknat binatang-binatang yang melata di bumi. Yang duduk dalam lubang. Ikan-ikan yang duduk di laut bulu yang terbang di udara melaknat ulama-ulama yang menyembunyikan ilmunya dilaknat oleh semua yang melaknat disebut dalam ayat dalam surah al-baqarah innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yan'aduhumullah wa yan'aluhum la'inun illa alladhina tabu wa aslihu wa bayyinu faulaika tubu alaihim wa ana tawwabur rahim sesungguhnya mereka yang menyembunyikan keterangan-keterangan yang kami nyatakan di dalam kitab lalu dia tidak menerangkan kepada manusia mereka itu ialah orang yang dilaknat yang dikutuk oleh Allah dan dilaknat oleh semua yang melaknat iaitu lah malaikat-malaikat dan makhluk-makhluk yang zahir dan yang ghaib semua melaknat ulama-ulama ini Malaikat mereka yang bertawad. Yang menerangkan. Yang membaiki semula. Mesti buat tiga perkara. Tak boleh duduk di rumah. Bertahajud. Bersemayang. istirahat. Tidak boleh. Dia mesti turun di tengah gelanggang. Beritahu kepada orang ramah. Bahawa dia silap. Kerana dia diam dalam perkara ini. Illa alladina tabu Mereka mereka yang bertaubat, Wa aslahu dan menislahkan Wa bayanu dan menegangkan Tiga perkara yang mesti dilakukan Ini disebut dalam Quran Fa ula'ika atubu alaihim Mereka itulah orang yang aku terima taubat mereka Wa anat tawabur rahim Dan aku maha menerima taubat Lagi maha penyayang